sebagai ahli agama, saya nak cakap sikit tentang tuduh menuduh ni. Satu kisah yang berlaku di Madinatul Munawwarah. Di Madinah Al-Munawwarah berlaku pada satu ketika di zaman Imam Malik bin Anas. Seorang perempuan telah meninggal dunia. Orang perempuan muslimah di Madinah meninggal dunia. Bila dia meninggal dunia, orang yang hidup ni kena buat beberapa perkara. Yang pertama, mandikan mayat dia, kafankan mayat dia, semayangkan ke atas jenazah dia, kemudian kebumikan mayat dia. Maka diamanahkan kepada seorang perempuan tukang mandi mayat untuk memandikan mayat perempuan yang meninggal dunia di Madinah ini. Di sebalik tabir dia menjalankan tugas dia, tukang mandi mayat, memandikan mayat tersebut. Ketika mana dia sedang memandikan, meratakan, menyampaikan air di tubuh badan si mati tadi, tiba-tiba mulutnya telah mengucapkan, entah berapa kali agaknya perempuan ini telah berzina semasa hidupnya. Tukang mandi mayat tuduh, dia su'uzon, buruk sangka kepada orang mati tadi, sehingga dia menuduh perempuan yang mati yang sedang dia mandikan itu telah melakukan zina masa hidup. Tuan-tuan, perempuan, ibu-ibu, bapak-bapakku sekalian, dengan kekuasaan dan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, tiba-tiba tangan perempuan tukang mandi mayat itu melekat pada jasad si mati. Dia jadi sedaging. Dia tarik tak lekang, dia rentap tak lekang, dia ronta tak lekang. Dan orang di luar duk tunggu punya lama. Pasal apa? Tukang mandi mayat ni mandi mayat tak selesai lagi. Orang duk tunggu nak kapan nak apa semayang dan nak kebumikan mayat tadi. Tunggu tak keluar juga. Akhirnya beberapa orang perempuan lain masuk ke tempat dia sedang mandi mayat. Tengok, Masya Allah, tangan tukang mandi mayat rupa-rupanya melekat sedaging dengan tubuh si mati. Akhirnya mereka keluar, bagi tahu kepada orang ramai, kita duk tunggu lama dah, tukang mandi mayat tak selesai mandi mayat. Rupa-rupanya dia tak boleh nak mandi mayat sebab tangannya sudah melekat pada jasad si mati. Akhirnya kebetulan yang datang pada hari itu pun ramai juga orang-orang alim. Maka ditanyalah pendapat tok-tok guru, orang-orang alim pada ketika itu yang hadir. Maka ada di antara orang alim memberi pendapat, kita hendaklah memotong pergelangan tangan tukang mandi mayat ini, sebab kita mesti memuliakan dan mengutamakan si mati. Kemudian kita mandi bagi selesai, kemudian kita kapan, kemudian kita sembahyang, kemudian kita kebumikan. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang pertama mendapat penentangan. Tiba pula tok guru yang lain yang hadir bagi pendapat, kita jangan potong tangan tukang mandi mayat sebab dia hidup. Kita kena utamakan orang yang hidup daripada orang yang mati. Maka tok guru itu memberi pandangan, kita parah, kita potong sebahagian daging si mati itu, kita biarkan orang yang tukang mandi mayat itu terus hidup tanpa dipotong tangannya. Dua pendapat yang berbeza. Berlakulah perdebatan. Bukan perdebatan pasal minyak macam Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan Sabri Cik yang dikatakan tadi sampai berbuih mulut-mulut tu. Ini perdebatan tentang isu nak tentukan hukum. Nak potong tangan tukang mandi mayat kan, nak potong daging si mati kah? Bincang punya bincang, muzakarah punya muzakarah. Lalu mereka ingat kita terlupa sebenarnya di Madinah ni ada lagi tok guru, lagi alim yang perlu kita rujuk kepada beliau. Maka mereka mencadangkan untuk dirojok kes tersebut kepada Imam Malik bin Anas. Pergilah sahabat-sahabat bertemu dengan Imam Malik bin Anas, menceritakan kepada Imam Malik bin Anas bahawa di kampung kami ada seorang perempuan yang telah meninggal dunia. Akhirnya ketika mana ia memandikan mayat, tiba-tiba tangannya melekat pada jasad si mati. Bagaimanakah cara untuk kami menyelesaikan permasalahan ini, wahai tok guru, yakni Imam Malik? Imam Malik dengar cerita tu dalam kitab yang saya baca. Dia terus naik kuda, dia pacu terus ke rumah si mati. Bila sampai saja di rumah si mati, wahai tuan-tuan, perempuan, sidang hadirin hadirat sekalian, Imam Malik terus masuk ke dalam rumah sampai tempat mandi mayat. Di belakang tabir
dia bagi salam kepada tukang mandi mayat. Dia tanya, sebenarnya apakah yang telah berlaku semasa engkau memandikan mayat ini? Allah Ta'ala tunjuklah kat dia. Sebab Nabi sebut di dalam sebuah hadis, ittaqu firasatal mu'min, takutlah kamu kepada firasat orang yang beriman. Dalam perjalanan datang dia bayang dah apakah sebenarnya berlaku. Lalu Imam Malik tanya kepada tukang mandi mayat, ketika mana kamu mandi mayat, adakah kamu mengatakan sesuatu kepada mayat ini? Lalu tukang mandi mayat itu dalam perasaan malu dan takut mengatakan, wahai Imam, memang sebenarnya saya ketika mana memandikan mayat tadi, saya telah menuduh perempuan ini melakukan perbuatan zina. Tiba-tiba tangan saya melekat, nak cabut, nak ronta, tak lekang-lekang sampai sekarang ini, wahai Imam. Lantas Imam Malik bin Anas membaca ayat Allah Subhanahu wa taala, walladzina yarmunal muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajriduhum samaninal jadaltan ila akhir ayat. Yang bermaksud, dan orang-orang yang telah menuduh orang perempuan yang baik melakukan perbuatan zina. Para ulama juga menyatakan, dan orang-orang yang menuduh laki-laki yang baik melakukan perbuatan zina ataupun liwat. Tsumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada. Kemudian tidak dapat mendatangkan berapa orang saksi? Berapa orang saksi? Berapa orang saksi? Arba'ati syuhada, 4 orang saksi, bukannya 18 seperti mana yang didakwa untuk dibawa 18 saksi. Tuan-tuan ingat ke tak ingat dalam sahabat perempuan ni mereka kata nak main 18 saksi? Ingat ke tak ingat? Jangan jadi Melayu mudah lupa. Itu pesanan saya. Jangan jadi Melayu mudah lupa. Mereka kata nak main berapa saksi? 18 saksi. Allah Ta'ala kata berapa saksi? 4 saksi saja. Summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum samanina jaldatan. Imam Malik terus baca ayat tu. Sesiapa yang menuduh orang-orang perempuan yang baik melakukan perbuatan zina kemudian tak dapat mendatangkan 4 orang saksi, sebatlah, rotanlah orang itu berapa rotan? 80 rotan. Lalu hukuman itu terus diarahkan oleh Imam Malik supaya dilaksanakan on the spot sekarang itu juga. Maka masuklah beberapa orang yang diamanahkan untuk menjalankan hukuman qadha ke atas perempuan tukang mandi mayat tadi. Lalu disebatlah, dirotanlah, dipukullah, pukul, sebat sampai kepada pukul yang terakhir berapa rotan? 80 rotan. Wep, kata 80 rotan. Dengan kekuasaan dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Apabila hukuman Allah dijalankan ke atas perempuan tukang mandi mayat yang telah melakukan jinayah qadha, menuduh orang berzina tanpa bawa 4 orang saksi, sebat sampai kepada pukulan yang ke-80 dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tanpa direntak, tanpa dironta, tiba-tiba tangan perempuan tukang mandi mayat lekang dengan sendirinya daripada melekat pada jasad si mati. Masya Allah. Oleh karena itulah, wahai sidang muslimin muslimat sekalian, dalam masalah tuduh menuduh ni kita kena jaga.